Hai, saya Kak Amboi Susan Malang, 22 tahun sebagai ijah hartanah, banyak mengendalikan dan menyelesaikan kes rumit. Khususnya kes cerai, kes rumah anak kena tarik. Kak Amboi mesti boleh tolong kes cerai adik. Banyak hutang melibatkan hartanah. Dia kena bantu kakak. Call dia sekarang. Kes paraid, kes upgrade downgrade, Club 55. Kita minta bantuan dengan Kak Amboi. Kes muflis berkaitan hartanah dan berbagai lagi. Nampak dia ikhlas membantu. Hubungi saya di 9235-0-0-0 atau ikuti saya di media sosial sebelum masalah semakin rumit. Selamat ada Kak Amboi.